Parti Harapan Rakyat Sabah dibubarkan secara rasmi. Menurut Presiden Parti Datuk Seri Lajim Okem, pembubaran tersebut turut menyaksikan kira-kira 36,000 ahlinya sebelah suara menyatakan sokongan dan menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Dalam sidang media selepas mempengerusikan persidangan agung perwakilan khas Parti Harapan Rakyat Sabah, Datuk Seri Lajim menjelaskan borang keahlian akan diserahkan kepada Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sempena pelancaran Parti Bersatu di ITCC Pinampang Sabah. Tambahnya, keputusan pembubaran parti yang mempunyai 64,000 ahli berdaftar itu dibuat dalam persidangan agung luar biasa bagi membolehkan kesemua ahli parti menyertai Bersatu. Beliau juga yakin kemasukan ahli parti ke Bersatu akan menguatkan lagi kerajaan sedia ada.